Polis Johor berjaya melakukan rampasan dadah terbesar bernilai RM201 juta menerusi serbuan di tiga stor penyimpanan di sekitar Johor Baru pada 14 dan 15 Januari lalu. Ketua Polis Johor Dato' Ayub Khan Maidin Picik berkata rampasan itu yang terbesar dalam sejarah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN adalah hasil siasatan terhadap 15 suspek yang ditahan pada 12 Januari. Kita dapat mengesahkan bahawa sindiket tuan telah beroperasi sejak 2018. Pada 2018, tuan, mereka hanya menghasilkan pil ketamin dan ekstasi, tuan. Dan bermula pada awal tahun 2020, mereka mula menghasilkan heroin fine, tuan. Kalau tuan-tuan tengok precursor yang kita rampas, peralatan memproses dadah yang kita rampas, tuan, semua diperoleh daripada China, tuan. Polis turut menyita 4 kenderaan mewah dan wang tunai RM5 juta serta 62 akaun bank bernilai RM1.23 juta.